Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So hari ini kita akan sambung perbincangan kita, dan untuk sesi pada kali ini kita akan bincangkan berkaitan dengan kinetic theory of gases. Baik, sebelum kita bincangkan dengan lebih lanjut apakah itu kinetic theory of gases, so eloklah kalau kita pergi dahulu kepada introduction. What is gas? Okay. So gas ialah salah satu daripada kita sebut state of matter, di mana kita ada 3 jenis matter. Kita ada solid, kita ada liquid dan juga gas. Okay. So gas ini dari segi perbezaan dengan state yang lain, molekul di dalam gas ini lebih free untuk bergerak, ataupun dia bebas untuk bergerak di dalam kontainer berbanding dengan solid dan juga liquid. Okay. So secara general, gas ini kita boleh pecahkan ataupun kita bahagikan kepada 2 jenis. Kita ada ideal gas dan juga real gas. So apa beza di antara kedua ini? Okay. So ideal gas ialah hypothetical gas, bermaksud dia adalah gas yang tidak wujud secara natural di sekeliling kita. Okay. While real gas dia wujud di dalam kita punya environment ataupun sekeliling kita, dia ada. Okay. Kemudian yang seterusnya ialah dari segi size of the particle. Okay, untuk ideal gas dia punya size adalah extremely small. Okay, kita boleh consider dia sebagai point light. Kalau kita tengok kepada real gas pula, dari segi size dia adalah small particle. Okay. Kemudian dari segi volume, disebabkan size of ideal gas tadi, partikel dia adalah extremely small, therefore dia punya volume tadi kita boleh consider sebagai kosong ataupun negligible volume. Nah, untuk real gas, walaupun saiz dia kecil, tetapi dia ada volume. Dari segi dia punya intermolecular attraction force, okay, di dalam ideal gas ini tidak ada wujud langsung sebarang intermolecular attraction force. Di dalam real gas kita ada intermolecular attraction force, okay, between the molecule. And then yang seterusnya ialah dari segi proses condensation, di mana kita punya state itu bertukar daripada gas kepada liquid. Okay, so untuk ideal gas, at any temperature, okay, dia tidak akan berlakunya sebarang condensation. So ideal gas tidak akan condense. Tetapi untuk real gas, kalau kita sejukkan di bawah boiling point, so apa akan berlaku? Dia akan bertukar menjadi liquid. Okay, so itu adalah beza di antara ideal gas dan juga real gas. Baik, yang seterusnya kita akan pergi kepada kinetic theory. So kinetic theory ini adalah sebenarnya satu model yang digunakan untuk menerangkan gas itu sendiri. So di bawah model ini, kinetic theory menyebut bahawa gas, okay, adalah a large number of identical submicroscopic particle. Okay, so kita punya gas particle ini boleh wujud dalam 2 bentuk, sama ada secara atomic gas ataupun secara gas molecule. Okay, kemudian dari segi behavior, okay, these gas particles, they always move, and type of their motion adalah constant, rapid, and they move in random motion. Baik daripada physical components dan juga behavior yang diterangkan oleh kinetic theory ini, maka kita akan wujudkan 5 assumption di bawah model kinetic theory. Now, assumption yang pertama kita akan buat adalah dari segi motion. Now, di mana assumption disebut bahawa kita punya gas particle akan bergerak secara constant, and also dia akan bergerak secara random, straight line motion. Nah, apabila kita punya gas particle bergerak secara constant dan juga random straight line motion, apa akan berlaku? Akan berlakunya perlanggaran di antara gas particle dan juga container of the gas ataupun bekas gas tadi. So,
Kita pergi kepada assumption yang kedua, di mana jenis collision yang berlaku adalah jenis elastic dan juga dia adalah rapid collision. Kenapa kita sebut dia sebagai elastic collision? Kerana during this collision tidak akan berlaku sebarang kehilangan kinetic energy. So there is no loss in kinetic energy. The kinetic energy before and after the collision is equal, therefore the collision will be elastic collision. Okay, which is akan pergi kepada assumption kita yang ketiga, di mana dia sebut total kinetic energy remain constant before and after collision. Baik, disebabkan kita punya size of the gas itu sangat-sangat kecil, okay, so di bawah kinetic theory of gases ini juga kita assume bahawa kita punya gas particle itu dipisahkan pada satu jarak yang sangat besar. So all the gas particle are separated by great distance, so that bila kita ada that great separation ataupun great distance tadi, maka tidak akan wujud sebarang intermolecular attraction force between the gas particle. Baik, pada awal sesi video tadi kita ada bincangkan beza di antara ideal gas dan juga real gas. So one of the characteristic of the ideal gas ini juga dia akan obey gases law. Okay, so gases law kita ada 3, kita ada Boyle's, kita ada Charles dan juga Gay-Lussac. Kemudian ketiga-tiga gases law ini kita combine dan kita dapatkan satu ideal gas law, di mana di bawah ideal gas law ini dia menyebut formula dia ataupun equation dia adalah PV is equal to nRT. So what is P? P adalah pressure of the ideal gas. Kemudian V adalah volume of the ideal gas. Okay, so masing-masing pressure tadi kita akan letakkan unit standard ialah Pascal ataupun simbol dia PA. Kemudian kita ada yang ketiga, yang seterusnya ialah dari segi unit for the volume kita akan letakkan sebagai meter cube. Kemudian is equal to N. So N di sini adalah number of mole of the ideal gas. So unit bagi number of mole ini adalah mole. Kemudian yang seterusnya kita ada R. So R ini adalah universal gas constant, di mana value dia adalah 8.314 joule Kelvin per mole. Dan untuk T, which is the temperature of the ideal gas, kita kena letakkan dia dalam unit Kelvin. So ini adalah ideal gas law, di mana formula dia adalah PV is equal to nRT. Baiklah, seterusnya kita akan pergi kepada root mean square speed. Okay, di mana simbol dia adalah V untuk speed. Kemudian kita ada R for root, M for mean, and also S untuk square. Baik, apakah itu root mean square speed? So di bawah sini kita sebut bahawa root mean square speed ataupun RMS speed ini ialah satu kaedah di mana kita gunakan untuk estimate speed of the gas molecule ataupun gas particle, di mana dia ada kaitan dengan dia punya kinetic energy. Okey, kenapa kita punya gas molecule tadi ataupun gas particle tadi dia punya speed itu ada kaitan dengan kinetic energy? So kalau kita boleh ingat balik di dalam chapter 5, di mana kita sebut kinetic energy adalah bersamaan dengan 1/2 mv square. So dia ada kaitan dengan kita punya speed lah. Okey. Baik, macam mana kita ingin mengira root mean square speed? So di sini saya bagi contoh, kita ada a cube, a cube of gas particle. Cuma kita exaggerate lah. Di mana di dalam kita punya cube ini kita ada 21 gas particle. So kalau saya diminta untuk mencari root mean square speed untuk ke semua 21 gas particle ini, cara dia adalah dengan
dengan kita mengambil speed bagi setiap individual particle. So, kita punya gas particle ini, dia punya speed tidak sama untuk kesemua particle. So, dia akan ada speed yang berlainan. So, for example, kita punya particle number 1, kita akan letakkan speed dia sebagai V1. Okay. Kemudian, kita cari pula speed untuk particle number 2. Dan sehinggalah kita punya speed untuk partikel yang ke-21. Okey, kemudian kita akan ambil speed tadi. Okey, kemudian apa kita akan buat? Kita akan squarekan dia. So, kesemuanya kita akan squarekan. So, untuk partikel number 1, speed dia akan kita squarekan. Sama juga untuk second particle up to kepada partikel yang ke-21. Okey. Kemudian kita akan mencari mean. Mean maksud lain dia adalah average. Bermaksud kita akan tambahkan speed yang kita squarekan untuk partikel number 1. Kita akan tambah dengan speed untuk partikel number 2 yang kita telah squarekan. So, kita akan tambah ke semuanya up to kita punya partikel yang ke-21. Kemudian daripada sana kita akan bahagikan kepada 21 partikel. So, now kita sudah pun mencari mean ataupun average. And then next, kita akan menggunakan root. Root bermaksud dia adalah square root. So, daripada sana nanti kita akan letakkan square root. So, that's how you calculate root mean square speed for given numbers of gas particle, iaitu sebanyak 21 gas particle. Okay? So, mungkin kamu akan bertanya, kenapa kita menggunakan speed instead of velocity? Now, kalau kita menggunakan velocity, kita tahu bahawa all these gas particle dia bergerak secara random in all direction. So, kita tahu bahawa velocity ini adalah vector quantity. Bermaksud dia akan ada magnitude dan satu lagi dia akan ada direction. So, bermaksud kalau kita ingin mencari dia punya velocity, kita akan consider dia punya magnitude dan juga direction. So, since dia bergerak pada kesemua direction, maka total ataupun net velocity for the gas particle di dalam cubic ini, dia akan menjadi kosong. Okay, sebab kita akan ada tambah dan tolak dan sebagainya. Okay, disebabkan oleh dia punya direction yang berlawanan. Okay. So, daripada sana, kalau saya ingin mencari average velocity, average kita boleh sebut sebagai represent kita punya average lah untuk kesemua partikel tadi. So, kita gunakan average. So, average velocity adalah total ataupun net velocity divided by 21 particle. Okay. So, since kita punya net velocity adalah kosong, maka kita punya average velocity yang kita guna pakai untuk mewakili ke semua gas particle tadi akan menjadi kosong. So, itu adalah calculation yang tidak tepat untuk represent kita punya motion of the gas particle. So, that's why lah kenapa kita menggunakan speed ataupun lebih tepat lagi root mean square speed. Baik, dari segi formula ataupun kita punya equation untuk mengira root mean square speed, selain daripada yang tadi, kalau kita dibagi numbers of gas particle, okay, so root mean square speed juga kita boleh kira menggunakan dua formula ini. Satu kita sebut dia sebagai square root, okay, kemudian kita ada 3, kemudian kita ada KB. So, KB ini adalah a constant. Okay, a Boltzmann constant di mana value dia adalah 1.38 darab 10 kuasa negatif 3 Joule per Kelvin. Okay, kemudian kita ada T. T di sana adalah temperature of the ideal gas. So, kita tidak menggunakan degree Celsius, kita akan menggunakan Kelvin. So, kalau soalan provide dalam degree Celsius, kita kena tukar kepada Kelvin. Kemudian yang seterusnya kita ada over bahagi dengan M. So, this small m ini merujuk kepada mass of the ideal gas. So, kita akan letakkan unit dia adalah dalam kilogram sebab kita letakkan dia sebagai standard unit lah. Okay. Kemudian untuk yang formula satu lagi,
kita mempunyai bentuk yang sama di mana kita ada square root, kemudian kita ada 3, kemudian di sana kita ada R. So this R also a constant, di mana R tadi adalah universal gas constant, di mana value dia adalah 8.314 joule Kelvin per mole. Okay. Kemudian kita ada T, again T adalah temperature of the ideal gas, must be in Kelvin. Okay. Kemudian dia divide dengan capital M. Tadi kita menggunakan small m, tapi kali ini kita menggunakan capital M. So apa beza dia adalah untuk formula ataupun equation yang ini, capital M di sini merujuk kepada molar mass of the ideal gas. So kita menggunakan molar mass instead of mass of the ideal gas, di mana unit dia adalah dalam kilogram per mole. Baiklah, untuk kita faham lebih lanjut ataupun macam mana kita mahu menggunakan root mean square speed tadi, so kita akan pergi pada example yang pertama, example 8.1, di mana soalan dia menyebut a cylinder. Okay, so ini kita punya container, bentuk dia adalah cylinder, contains a mixture, campuran of helium and argon gas. Now both of helium dan argon gas ini adalah kedua-duanya adalah noble gas. Okay, so bila kita sebut noble gas ataupun inert gas, secara natural kita punya gas particle untuk noble gas, naturally dia adalah wujud sebagai monoatomic. Okay, monoatomic gas. Okay, so penting untuk kita tahu dia punya natural structure lah. So dia adalah monoatomic gas. Kemudian dia sebut in equilibrium at 150 degrees Celsius. So this is the temperature. So temperature kita sekarang di dalam degree Celsius. So soalan disebut what is the RMS speed of each type of molecule. Baik. So sekarang ini kita dibagi temperature sebanyak 150 degree. Dan kalau kita tengok pada formula tadi, temperature mestilah dalam Kelvin. So apa kita akan buat ialah kita kena convert temperature ini daripada degree Celsius kepada Kelvin dengan menggunakan 150 degree Celsius. Kita akan tambah dengan 273. So this is how you convert temperature dalam degree Celsius kepada Kelvin. So di sana kita akan dapat nilai temperature kita adalah sebanyak 423 Kelvin. So that is the temperature lah. Okay. Kemudian disebut mencari dia punya RMS speed. Kalau kita tengok ataupun kita perhatikan formula yang kita belajar sebelum ini. Okay. So untuk mencari dia punya root mean square speed ini, kita ada dua formula. Sama ada kita akan menggunakan mass of the ideal gas ataupun kita akan menggunakan molar mass. So obviously dalam soalan tadi dia tidak provide sebarang mass of the gas. Okay, dia tidak bagi tahu. So apa yang berlaku sekarang, kita akan menggunakan molar mass ataupun capital M of the gas lah. So kita akan ambil formula ini untuk mengira dia punya root mean square speed untuk setiap gas particle. Baik, so kita punya formula tadi adalah VRMS sama dengan 3R, kita punya universal gas constant. Kemudian kita ada temperature T, and then kita divided dengan M which is molar mass, and then kita ada square root lah. Okay, so first kali kita akan pergi kepada molar mass bagi setiap gas. So for that, kita akan tengok di sana. Okay, so here is the molar mass for each individual kita punya gas lah. Okay, untuk helium simbol dia He. So since dia adalah monoatomic gas, so kita akan letakkan dia sebagai 4 gram per mole. Dan untuk argon juga sama, dia adalah monoatomic, di mana dia punya molar mass adalah 40 gram per mole. Okay, tetapi kita mahu molar mass ini dia dalam kilogram per mole. So ini kita akan tukar kepada kilogram. So dia akan menjadi 4 times 10 to the power of negative 3 kilogram per mole.
untuk kita punya gas helium. Dan untuk gas argon dia akan menjadi 40 darab 10 kuasa negatif 3 kilogram per mol. Okay, so sekarang kita sudah ada molar mass for each gas. So kita akan pergi kepada helium dahulu. So untuk helium gas, di mana kita punya root mean square speed VRMS adalah bersamaan dengan square root. Okay, kemudian kita ada 3. R tadi adalah 8.314. Okay, sama balik. So 8.314. Kemudian temperature of the gas, the mixture tadi adalah sebanyak 423 Kelvin. Okay, jangan lupa masukkan dalam Kelvin. Kemudian molar mass untuk kita punya helium gas tadi, dia akan menjadi 4 darab 10 kuasa negatif 3 kg per mol. So tadi pada sana kita boleh kira. Dan kita akan mendapat dia punya root mean square speed ataupun RMS speed untuk gas helium adalah bersamaan dengan 1.62 darab 10 kuasa 3 meter per second. So ini adalah root mean square speed untuk kita punya gas helium. Kemudian kita akan pergi pula kepada gas yang seterusnya, dia adalah gas argon. So kita akan gunakan formula yang sama. So VRMS untuk argon bersamaan dengan square root. So 3 kita darab dengan universal gas constant 8.314. Kemudian the temperature samalah, dia akan jadi 423 Kelvin. Kita akan bahagikan dengan molar mass untuk argon. So untuk argon di dalam kilogram per mol, dia adalah 40 darab 10 kuasa negatif 3 kilogram per mol. And for that, kita akan dapat mengira root mean square speed untuk argon bersamaan dengan, okay, dia bersamaan dengan 5.14 darab 10 kuasa 2 meter per second. So ini adalah kita punya root mean square speed untuk setiap gas helium dan juga argon pada temperature of 150 degree Celsius ataupun bersamaan dengan 423 Kelvin. Baik, untuk example yang kedua, soalan menyebut the root mean square speed RMS speed of an oxygen molecule. So oxygen molecule secara natural dia adalah dalam bentuk O2. So kita ada dua atomic gas lah di sana. So O2 in a container of oxygen is 0.25 meter per second. So here is dia punya VRMS lah. So the root mean square speed untuk kita punya oxygen molecule tadi adalah 0.25 meter per second. So soalan dia tanya what is the temperature of the gas. Baik, so dalam soalan ini juga dia tidak provide sebarang mass of the gas. So for that kita akan gunakan dia punya molar mass. So untuk oxygen atom, okay, molar mass dia adalah 16 ataupun 16 gram per mol. Tapi since kita punya oksigen tadi dalam bentuk molekul ataupun O2, so untuk dia punya molar mass, okay, for oxygen, okay, so molar mass dia akan menjadi 2 darab dengan molar mass untuk oxygen atom lah. So dia akan menjadi 16. So di sana kita akan dapat 32 gram per mol. Okay, kemudian molar mass ini kita kena tukar kepada standard unit which is kilogram per mol. So dia akan menjadi 32 darab 10 kuasa negatif 3 kilogram per mol. Okay, so kemudian kita recall dia punya formula untuk mencari root mean square speed tadi. Dia adalah V RMS.
Kemudian since kita menggunakan molar mass untuk kita punya oxygen molecule, so kita akan menggunakan 3RT over dengan M. Baik, given that VRMS untuk oxygen molecule adalah 0.25, kemudian kita ada square root, kemudian kita ada nilai 3, R ialah universal gas constant 8.314. Kemudian soalan tanya what is the temperature. So kita akan letakkan T sebagai unknown. Kemudian M adalah molar mass tadi untuk oxygen molecule. So dia akan menjadi 32 darab 10 kuasa negatif 3 kg per mol. So daripada sana kita boleh mengira temperature. So temperature kita adalah 8.02 darab 10 kuasa negatif 5 Kelvin. Baik, dengan example 8.22 tadi, maka saya rasa itu sahaja kita punya perbincangan untuk chapter ataupun sub chapter Kinetic Theory of Gases. So sehingga kita bertemu pada session yang lain. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.